KDYMM Seri Paduka Baginda Yang di-Pertuan Agong Al Sultan Abdullah Riayatuddin Al Mustafa Billah Shah Ibni Almarhum Sultan Haji Ahmad Shah Al Mustain Billah berkenan menerima menghadap ketua-ketua dan wakil parti-parti politik utama di Istana Negara hari ini. Dengan titah Seri Paduka Baginda, DYMM Paduka Seri Sultan Perak Darul Ridzuan Sultan Nazrin Muizzuddin Shah Ibni Almarhum Sultan Azlan Muhibuddin Shah Al-Maghfullah telah disembah silakan turut berangkat hadir semasa sesi menghadap ini atas kapasiti Baginda sebagai timbalan Yang di-Pertuan Agong. Turut hadir pada sesi menghadap ini, Ketua Setiausaha Negara, Yang di-Pertua Dewan Negara, Yang di-Pertua Dewan Rakyat dan Peguam Negara. Terdahulu, Seri Paduka Baginda turut berkenan menerima menghadap secara maya ketua-ketua dan wakil-wakil komponen-komponen Parti Gabungan Parti Sarawak, GPS, yang telah diadakan sebelum sesi menghadap ketua-ketua dan wakil-wakil parti-parti politik utama ini. Sesi-sesi menghadap ini adalah lanjutan daripada peletakan jawatan Yang Berhormat Tan Sri Muhyiddin bin Mat Yassin sebagai Perdana Menteri pada 16 Ogos 2021 lalu.